Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bapa Ibu, tuan puan di mana juga berada, pada pagi ini bersama lagi dengan Pak Haji dalam radio klasik Pak Haji. Alhamdulillah. Ya, terima kasih pada semua yang mengikutinya ya. Kurang lebih dalam 3 grup ini ada lebih kurang dalam 1,800 orang. Alhamdulillah, syukur ya. Bagi mereka yang ingin untuk mempelajari tentang perawatan speleologi, pada pagi ini Pak Haji nak berbicara tentang kanser payudara. Ya, di antara harapan dan produk speleologi. Masya Allah ya, bila seorang itu telah kena kanser payudara, maka perasaan semangatnya, harapannya, rasanya untuk hidup itu telah pun rasa hampir-hampir mau mati. Seperti seorang hakim yang menjatuhkan hukuman ya mandatory kepada seorang pesalah. Namun begitu, insya-Allah Nabi SAW mengingatkan likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat. Supaya manusia ini mempunyai harapan, tidak putus asa bagi mencari pengobatannya. Dan kita juga sejak daripada tahun 86 sampai tahun 2022 ya, berapa hari lagi kita akan menempuhi tahun baru 2023. Pengalaman yang panjang ini membuatkan kita terus berfikir ya, bagaimana terapi yang sepatutnya kita berikan kepada pesakit-pesakit kanser payudara ini. Okey, yang pertama, secara prinsipnya kita faham bahawa kanser ini ataupun sel-sel kanser ini bermunculan dalam darah kita pada setiap hari. Bermunculan, kemudian dia akan hilang, dan ada setengah yang tak hilang lalu jadilah kanser. Dan kanser itu melalui beberapa peringkat. Peringkat yang pertama dipanggil peringkat ketumbuhan yang jinak. Kita panggil dia benign, tumor jinak. Dan hampir 80% ya ketumbuhan di payudara itu adalah tumor yang jinak, bukannya kanser. Dan insya-Allah kalau kita rawat bisa sembuh dengan izin Allah. Tetapi kalau dia dibiarkan makin hari makin serius, dia jadi malignant, dia jadi kanser, tumor yang ganas. Dan dia ada stadium 1, 2, 3 dan 4. Stadium yang pertama itu 1 cm. Stadium yang kedua 2 cm. Jadi yang ketiga itu dia mula menjadi inflame, radang, merah. Dia mula ada rasa sakit sikit dan mula menyebar sampai kepada 5 cm. Dan kemudian masuk stadium yang keempat itu dia sudah malignant ya, dia sudah merebak jaringan-jaringan kanser itu ke seluruh tubuh badan. Kadang-kadang orang temui kanser yang baru di tulang, asalnya daripada breast cancer yang menjala di situ. Begitu juga yang sebaliknya. Jadi oleh sebab itu ada beberapa perkara yang kita perlu lihat, iaitu yang pertama sekali ialah satu peribahasa Melayu ada mengatakan sediakan payung sebelum hujan. Jadi sebelum berlakunya kanser ini kita mengambil langkah prevention. Ya, sebab itu pengubatan herba ini dikenali sebagai preventive medicine. Pengubatan pencegahan, iaitu dengan kita cuba melihat beberapa sebab-sebab berlakunya kanker itu kita harus jauhi. Antaranya ialah makanan kanker ialah asam dalam tubuh badan kita. Asid yang tinggi kita panggil acidosis. Jadi kita elakkan makanan yang berasid.
Ya, elok kalau kita ambil teh ataupun kopi juga dikurangi gulanya, atau kita ambil juga tumbuh-tumbuhan herba yang mengandungi kadar antioksidan yang tinggi. Ada satu pokok sayuran ataupun lalap di Indonesia dipanggil pokok kenikir. Kenikir kalau di Indonesia. Di Malaysia kita panggil dia dengan ulam raja. Dia mengandungi antioksidan yang sangat tinggi untuk mengubah alkali dalam tubuh badan kita. Begitu juga kita mencadangkan penggunaan alkali spray yang kita gunakan, dispraykan ke dalam air 500 ml, dibacakan surah Al-Fatihah, digoncang 53 kali. Ya, insya-Allah daripada penelitian yang kita lakukan, kalau air itu pH-nya 7.5, setelah 3 kali spray dan digoncangnya itu, dia akan bertukar jadi 8.2, 8.1, 8.2 ke atas. Jadi air itu jadi alkali. Jadi maka kita kena guna orang yang ada kanser, yang doktor sudah sahkan kanser ni, dia tidak boleh hanya minum air itu 500 ml satu hari, kemudian dia nak harapkan tubuh badannya jadi alkali pada masa tu. Dia tak boleh begitu. Sebab dalam tubuh badan kita ni ada 60 trilion sel-sel yang 60%-nya adalah air. Jadi apa yang dia perlu buat ialah mungkin 30 minit sekali dia spraykan alkali spray itu dalam mulutnya. 30 minit sekali, 30 minit sekali. Ya. Jadi ini dilakukan pada setiap hari. Sebab kita tahu bahawa situasi ini situasi agak cemas. Berbeza bagi orang yang tidak ada penyakit kanser lagi. Ini boleh kita ambil secara satu hari 3 kali boleh. Tapi kalau sudah ada kanser bagaimana? Itu yang perlu kita ambil. Alkali itu paling penting. Sebab bila badan kita itu ada alkali tinggi, dia akan menyebabkan kekurangan oksigen dalam tubuh badan kita. Kekurangan oksigen disebut sebagai hypoxia. Kekurangan oksigen ini menyebabkan sel-sel jadi lemas dan akhirnya menjadi abnormal sel yang disebut sebagai kanker, sel kanker, sel kanser. Jadi oleh sebab itulah maka ianya perlu diambilkan air alkali dengan banyak dan berterusan. Itu yang pertama. Yang keduanya harus dilihat di sudut mental orang-orang yang kena kanser. Kita belajar bahawa orang yang ada kanser ni dia resah, dia tak boleh tidur malam. Ialah siapa yang senang ya kalau dia sudah rasa bahawa dia akan rasa nak meninggal, dia tak boleh tidur malam. Jadi akhirnya ini memburukkan lagi keadaan. Bagaimana cara dia untuk menghilangkan buruknya keadaan ini, iaitu dengan kita mengambil lagi anxiety dan super brain. Ya, dua herba kita yang kita boleh guna untuk dapatkan tidur deep sleeping pada malam hari. Proses penyembuhan itu perlu melalui jalan tidur, wasilah tidur. Jadi kalau tak dapat tidur dengan menggunakan anxiety dan super brain, kita kena mempertingkatkan dengan mengkudu. Ya, kalau mengkudu tak boleh juga, kita gunakan total wellness. Itu di antaranya yang boleh kita gunakan untuk mendapatkan tidur yang berkualiti. Jadi Pak Ji dah jawab kenapa kita perlu tidur yang berkualiti. Bahawa mobil yang rosak itu harus berhenti baru bisa diperbaiki enjinnya. Dia harus dapat tidur yang berkualiti. Jadi apabila dia dapat tidur yang berkualiti, kemudian alkalinya sudah kita repair, boleh juga kita gunakan vitamin C, vitamin C yang kita ada itu. Boleh. Sebab dia akan memperbaiki mood, happy. Orang-orang yang ada kanser ni dia unhappy.
dia jadi tak gembira. Itu membuatkan biokimia dalam tubuh badannya itu akan merosakkan tubuh badannya sendiri. Itu boleh kita gunakan vitamin C alami. Kemudian kalau di peringkat awal ada ketumbuhan di payudara itu, peringkat awal ya, kita dah rasa ada ketumbuhan itu, kita gunakan saja dengan busra, dispraykan di tempat itu, di luar saja. Ya, busra itu dia mengecutkan, sifat dia mengecilkan, mengempeskan ketumbuhan. Jadi alhamdulillah bila kita gunakan busra itu, dia kalau bahasa kampung dia kata pemati penyakit, supaya jangan dia jadi semakin besar, jangan dia jadi semakin merebak. Orang tua-tua dulu dia gunakan asam limau atau limau nipis yang campurkan dengan kapur. Tapi kita tidak, kita gunakan busra dah sudah mencukupi. Kemudian seterusnya kita merawat orang itu dengan anti-rat. Kenapa perlu beri anti-rat? Anti-rat ni ada dua. Satu kapsul, satu bentuk spray. Kalau sudah bengkaknya besar, kena guna dua-dua sekali. Kapsul juga kena guna, kena mengambil 3 kali 3. Sementara yang spray juga kena guna kalau dia sudah serius. Ya, kalau sudah merah, sakit, kena gunakan itu. Untuk mengelakkan daripada dia jadi makin besar. Itu asas dia. Akali, bagi ulangi ya. Asasnya ialah akali. Kemudian kita boleh guna anxiety dan super brain. Kemudian kita boleh gunakan anti-rat. Kita boleh gunakan busra. Itu di antaranya. Kemudian barulah kita lihat ubat apa untuk anti-kanser ni, ubat apa yang ada pada HBA. Produk spirologi apa yang ada. Ada 2 dekat sini. Ada satu ialah K4. K4 itu yang Pak Haji sebutkan, satu produk yang dibuat daripada benalu di pokok langsat. Dia benar-benar berkesan, sembuh dengan izin Allah. Tetapi harus diselesaikan masalah asam, masalah tidur, ya, masalah yang lain dahulu, ya. Kita bagikan K4. Ya, kita bagikan bersamaan, tapi kita jarak-jarakkan masanya. Dan satu lagi yang telah diuji sembuh, ya, iaitu menggunakan syak katila. Syak katila itu juga bagus. Syak katila ini sama juga seperti mana itu, seperti mana anti-rat kesannya. Tapi kita boleh lihat di situ. Dan satu lagi yang biasa kita gunakan ialah FNC. Dulu namanya Fibro and Cyst. Sekarang ni Pak Haji dah ubahkan daripada tu FNC spray. Itu tu adalah penggunaan sirih. Mana sirih bertemu urat ini adalah yang terbaik kita gunakan. Jadi kalau kita gunakan yang tu, insya-Allah, ya, dia akan jadi makin mengecil. Dan jangan makan ayam. Ayam mana pun jangan makan. Makanan yang alergik dengan kita, seperti belacan ataupun terasi. Makanan-makanan yang boleh bawa alergik. Apa juga yang alergik pada seseorang itu jangan ambil. Kalau dia ambil juga makan alergik, dia akan memarahkan lagi, parah lagi situasi perawatan tersebut. Dan orang tersebut harus positif dan tidak boleh, orang kata, berfikir yang negatif-negatif saja. Dan kalau boleh, ikuti program bersama dengan Pak Haji dalam kuliah-kuliah spirologi untuk kita memantapkan lagi pengetahuannya. Baik, terima kasih semua. Dan sebelum Pak Haji tutup di sini, ada satu lagi. Kalau ada sembelitnya, harus ambil sini dia, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.